Assalamualaikum sahabat, aku bermuda kembali nak. Aiga kortis ku gil ni na WhatsApp ni no shakela. Merkai khatan aiga islah lah, balna lah firi wah. Abang Samadish, press 1. Fi sedih aiga EVC balas. Fi fi habla karuhai. وعلى جوجل بين يا قيس هذيك معاليش وعلى جوجل بين يا قيس هذيك معاليش هذا صاحبك هذا صاحبك اي اه يا عبشاش ايه الو ايه ما ترى ولا تقول هنا فيزا هاوي فيزا هاوي فيزا هاوي Ya, visa ni kan kalah lah, makan lah. Mana lah sah pasal itu ni? Mana luar kan ni kan rumah, mana luar kan ni kan lah, ya kan rumah pula. Asal mana lah? Iya, kalau nak kalau saya mana? Asal itu mana? Ni kan budi budi. Eh, siapa? Alu budi, alu apa pun saya. Siapa budi? Sah? Pama pun tak lah. Wa kana ninka la hadal wa kumaqlo ya ila hadal amr. Halo. Halo walal. Ila ya kisbana. Halo. Halo. Halo wala. Halo. Ya, wa hay banta shego. Wa do ala shido, wa banta shego. Ya. Ah ku banta. Hada. Ya wala ko fakhli moyo, hada halo. Kamu mana? Eh, orang mana ni? Kamu nak? Oh, kamu nak kita buat apa? Halo. Apa yang kita nak? Kita nak sih dia. Ya, kita nak sih dia. Siapa? Apa nama? Eh, orang orang sorang ni kan?